Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Arif Islam. Hari ini saya nak berkongsi satu kisah saya yang sedikit emosi lah, berkaitan dengan cita-cita saya nak menjadi seorang guru. Saya tidak pernahlah bercerita pasal ni secara terperinci kepada sesiapa pun. Tapi hari ini saya terdetik untuk berkongsi sebab tadi baru saja seorang kawan saya mesej saya bagi saya semangat untuk saya pergi cuba nasib, sebab kerajaan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan buka ambilan one off guru di seluruh Malaysia. Iklannya akan bermula 7 hari bulan Julai 2021. Jadi setiap kali ada kawan saya yang bagi tahu saya, "Rif, kenapa kau tak cuba minta jadi cikgu?" Setiap kali itulah perasaan saya akan kesedih, sebab memang secara peribadinya menjadi guru ni cita-cita saya daripada dulu sampailah sekarang. Bukannya saya tak pernah cuba, banyak kali saya cuba. Sejak saya dapat keputusan SPM 2006 lagi, saya dapat keputusan yang cemerlang 9A. Saya dapat ada 3 masa tu panggilan untuk sambung belajar. Yang pertama saya dapat asasi jururawat di UIA. Yang kedua saya dapat panggilan matrikulasi di Melaka. Dan yang ketiga saya dapat panggilan temuduga guru matematik persediaan ke overseas. Dan saya berminat yang ketiga ni lah. Jadi saya ni daripada keluarga yang susah, orang kampung susah lagi. Saya tak boleh nak bergantung kepada mak ayah, mereka tak tahu apa-apa. Dan untuk urusan temuduga ni, ada seorang hamba Allah ni, dia berjanji akan bawa saya ke pusat temuduga. Dia berjanji akan tolong saya lah dari segi persiapan untuk temuduga. Dan sehinggalah pada hari kejadian, hari untuk pergi temuduga cikgu tu, pagi tu saya bersiap sedia awal lah dengan penuh semangat. Dan saya mengharap saya dapatlah lulus untuk panggilan guru matematik ni, persediaan ke overseas. Tapi saya tunggu pukul 8 pagi, 9 pagi, hamba Allah tu tak sampai-sampai. Saya mesej dia tak berbalas, saya call dia tak angkat. Saya tunggu dia di muka pintu. Masa tu saya ingat lagi, sampai saya tertidur. Dan dalam keadaan saya pakai kemeja, tertidur dalam keadaan saya pegang file untuk pergi temuduga masa tu. Sampai saya tertidur, hamba Allah tu tak sampai. Jadi saya masa tu sangat sedih. Tapi saya yakin Allah ada aturkan saya rezeki yang lain. Tapi peristiwa tu tak mematahkan semangat saya untuk cuba jadi guru. Saya akhirnya pergi belajar di matrikulasi Melaka. Semasa saya di matrikulasi, saya isi borang untuk jadi guru KPM lah, untuk sambung belajar di universiti. Saya dapat menduduki ujian MEDSI, Malaysian Education Selection Examination, MEDSI. Tapi saya gagal ujian MEDSI tu. Jadi saya sambung belajar ke Universiti UPM, Universiti Putra Malaysia, dalam bidang ijazah sarjana muda matematik, sains kepujian matematik. Masa saya tahun pertama di UPM, saya mohon sekali lagi, masa tu ada peluang untuk pelajar, mohon
pentajaan KPM, tak silap saya, KPM ke GPA untuk jadi guru. Saya mohon saya lulus ujian Maxi, dan untuk proses temuduga tu yang saya gagal temuduga. Saya tak salahkan sesiapalah temuduga tu, sebab saya masa tu masih lagi self confident, keyakinan diri saya rendah. Saya kemahiran komunikasi saya pun tak ada. Saya masih lagi budak-budak masa tu kan, tak ada tunjuk ajar daripada sesiapa. Saya gagal. Dan saya masih lagi tak putus asa lah. Saya buat latihan industri, saya praktikal di PPD, Pejabat Pelajaran Daerah Machang, dan saya minta dengan supervisor saya masa tu untuk saya buat kajian lapangan di sekolah, sebab jiwa saya sebenarnya masih lagi nak jadi pendidik. Jadi praktikal pun saya minta ke dia, saya nak pergi sekolah dengan alasan buat kajian lapangan di sekolah. Dan masa di sekolah tu lah, guru-guru di sekolah lama saya, Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Intan Machang, mereka bagi peluang lah saya untuk masuk bilik darjah mengajar murid-murid ketika mana mereka ada urusan lain yang tak boleh dielakkan. Memang seronok masa tu, sebab jiwa saya memang pendidik. Saya tak pernah mengalah untuk jadi seorang pendidik setelah macam-macam benda yang saya alami. Kemudian habis praktikal, saya graduate tahun 2012. Saya mohon menjadi guru di sebuah sekolah swasta. Sekolah tu baru dibuka. Tahun pertama adanya guru akademik di sekolah tahfiz akademik. Jadi alhamdulillah saya lulus temuduga. Saya jadi guru akademik di situ, matematik, saya ajar bahasa Melayu, sains. Tapi tak lama kat situ, setahun saya dapat panggilan temuduga penyelia asrama. Dan mesti ramai yang tertanya-tanya kenapa saya dah dapat jadi guru swasta. Cita-cita saya nak jadi guru kan. Kenapa saya pergi temuduga jadi penyelia asrama? Sebab cita-cita saya nak jadi guru sekolah kerajaan. Kalau tak dapat jadi guru, saya fikir saya dapat masuk ke asrama, jadi penyelia asrama di sekolah pun jadilah. Sampai ke tahap tu saya punya minat jadi guru tu, jadi penyelia asrama. Saya dapat mengajar budak-budak di asrama, sekolah pun jadilah. Itu yang saya fikir masa tu. Sebab tu saya pergi temuduga penyelia asrama, dan alhamdulillah saya lulus. Tapi sebaliknya saya bukan dihantar ke KPM. Masa saya tak tahu pun, rupa-rupanya saya dihantar ke kementerian lain lah, bukan Kementerian Pendidikan. Tapi saya tak putus asa lagi. Saya terima jadi penyelia asrama tu. Tapi dalam masa yang sama saya mengajar tuition. Banyaklah pengalaman saya mengajar tuition semasa saya berada di Selangor. Sekarang ni saya dah balik Kelantan pun saya masih lagi aktif mengajar tuition di rumah, di pusat tuition. Sebab minat saya nak menjadi cikgu. Dan sekarang pun saya masih lagi mengintai-ngintai lah kalau ada peluang untuk saya mohon untuk jadi guru di KPM, Kementerian Pendidikan Malaysia. Walaupun saya nampak benda tu semakin lama semakin tipis peluang dia, tapi saya yakin dengan rezeki Allah. Kalaulah Allah kata saya ditakdirkan mengajar di sekolah kerajaan suatu hari nanti, walaupun umur saya dah tua mana sekalipun, saya akan pergi. Kalau Allah kata tak ada, maka kekallah saya bekerja di kementerian yang saya bekerja sekarang. Dan sebenarnya jauh di sudut hati saya masih lagi mengharap dapat mengajar secara rasmi di sekolah kerajaan. Dan saya dipanggil secara rasmi sebagai cikgu oleh anak-anak murid. Sekarang pun ada yang panggil saya cikgu, tapi itu cikgu tuition. Cikgu tuition ni guru yang tidak didendang. Jadi doakanlah suatu hari nanti saya dapat capai cita-cita saya menjadi guru di Kementerian Pendidikan Malaysia.
Kalau tak ada,